Dan seterusnya kita bersama dengan um, Syahir Sulaiman, Sesiusa Politik Presiden PAS untuk bincangkan berkenaan dengan bajet untuk anak muda. Pelbagai peruntukan diberikan untuk anak yeah. muda. Dan ini mungkin bukan secara langsung menyebut anak muda tetapi ia berkaitan dengan apakah aspirasi anak muda dan juga dalam keadaan hidup anak muda. Antaranya adalah gaji minimum RM1,200. Kemudian graduan program graduan kerja yang memberikan graduan ataupun penganggur RM500 sebulan selama dua tahun jika mereka berjaya mendapatkan pekerjaan dan juga memberikan kembali pulangan kepada um, uh, uh, majikan sebanyak 300 ringgit juga pendidikan, TVET, ekonomi digital, semua ini adalah berkaitan dengan anak muda dan juga apa yang berlaku dalam ekonomi pada ketika ini uh, saya suka berkenaan dengan uh, peruntukan uh, untuk e-wallet uh, yeah. yang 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 uh, diberikan oleh kerajaan untuk yes. menggalakkan lebih banyak penggunaan e-wallet daripada okay, 8% yeah. sekarang ini yang saya kira jika anda tanya anak muda di luar sana, berapa e-wallet mereka ada semua jawab, oh, saya ada ABCD dan saya tahu ABCD apa diskaun dia saya cuma ada satu dia jadi saya ingin tahu bagaimanakah Um, ini melihat kepada aspirasi anak muda untuk mendapatkan kualiti hidup yang baik, pekerjaan yang baik, pendidikan yang baik. Bagaimanakah Syahir melihat dinamik bajet ini hmm. uh, kepada apa yang diinginkan oleh anak muda pada ketika ini? Terima kasih uh, Rizal dan uh, memang inilah yang uh Uh, kita lihat bajet ini boleh digelar sebagai belanjawan anak muda 2020 yang disebut oleh uh, sahabat saya Yang Berhormat Menteri Belia hmm. dan uh, disebut tadi tentang banyaklah digital economy uh, minimum wage uh, e-wallet e-wallet ni memang saya baru-baru ni uh, pergi satu kedai kedai hardware biasa saja je dan memang saya nampak ada dia punya QR code dan sebagainya kan jadi masa saya nak bayar tu ada seorang customer so dia tanya apa kod kedai ni and then dia bayar dia sesama dengan uh, tuan kedai tu tunjuk handphone dan sebagainya transaction completed kan saya yang bayar nak, saya nak bayar benda tu belum keluar cash lagi dia orang berdua sudah completed the transaction so this is very interesting lah uh, cuma saya nak sentuh sikit yang yang disebut oleh uh, tok pa tadi beliau sebut banyak tentang kelantan dan sebagainya so kita kena faham dia berkait dengan anak muda dia berkait rapat dengan fungsi bajet tu sendiri So the function of government spending dalam GDP ini ialah untuk stimulate growth dan mm -hmm. uh, create all this uh, kita panggil sebagai nilai tambah kepada ekonomi dan kita kena pastikan mati payu efeknya uh, besar. Jadi apabila suntikan kerajaan dalam bentuk pelaburan, perbelanjaan, imbuhan sebagainya akan ada limpahan. Dan inilah saya kira anak muda ni yang concern yang paling utama ialah tentang peluang pekerjaan. So being addressed by uh, hashtag Malaysia Kerja. Ada hmm. empat inisiatif peruntukan 6.5 bilion uh, boleh menghasilkan peluang pekerjaan 350 ribu within 5 years. So adakah itu cukup? Uh, itu kena tengok baliklah. Sebab saya tengok kepada ucapan bajet uh, yang berhormat menteri, jumlah uh, pengangguran sekarang ini 500 juta, 500 ribu lebih. Hmm. Separuh juta dan uh, angka graduan menganggur separuh daripada itu. Jadi adakah Malaysia Kerja ini betul-betul address the issue of uh, industry miss, uh, mismatch, is, uh, isu uh, keboleh pasaran uh, graduan dan juga isu underemployment yang berlaku sekarang ini, itu kita boleh uh, bincangkan selepas ini. Hmm. Tapi yang berkait dengan anak muda ini, yang pertamanya ialah disposable income, uh, minimum wage di bandar-bandar tertentu, walaupun ada debate di kalangan ekonomis Uh, mengapa hanya di bandar kan ha. dan mm -hmm. benda ni uh, long debate lah kalau di bandar ini tak sama kosnya dengan di luar bandar mm -hmm. tapi apabila berlaku begini akan ada mismatch penghijrahan mengakibatkan peluang pekerjaan di luar bandar itu makin makin banyak uh, kelompangan sebab orang pakat berpindah ke bandar itu debit yang lain yang keduanya ialah tentang uh, kos sara hidup uh, bantuan sara hidup and then ada 18% diskaun kepada toll plus Ha, ini sangat uh, menggembirakan uh, warga kota lah, dan juga bantuan uh, petrol uh, dan sebagainya. Dan uh, berkaitan, kalau tanyalah anak-anak muda sekarang ni, kalau kita lepak dengan kawan kan, kita punya umur-umur ni lah. Memang semua concern nak beli rumah. Mm -hmm. ha, memang isu pemilik rumah ni, uh, walaupun isunya ialah rumah itu mahal satu, yang kedua -nya tidak mampu. Hmm. Uh, pendapatan. So the question dia dua. Eh, you punya income and then the house price. So is, itu isu house affordability yang kena uh, ditumpukan ataupun dibantu oleh oleh kerajaan. Jadi inilah uh, empat perkara uh, disposable income, kos sara hidup, peluang pekerjaan dan pemilikan rumah ini ada sebahagiannya telah pun disediakan oleh kerajaan. Maka terpulang kepada anak muda. Kebanyakan anak muda ni dia tak dia tak cara tahu. Uh, Kelantan kata ni tak cara kan. Maknanya dia tak peduli langsung bantuan-bantuan uh, yang, di, yang diberikan ini dan saya kira ini masa untuk anak muda benar-benar mengambil peluang untuk grad segala peluang yang ada ini, segala insentif yang ada untuk bantu kita punya kehidupan dan yang paling penting sekarang ini, kalau tanyalah tanya generasi uh, Tok Pa Prof kan, generasi dulu kalau belajar you, tanya lepas grad nak belajar, nak kerja mana? kebanyakan mereka akan jawab nak kerja government, yang kerja kerajaan, very secure tanya batch kita ni masa belajar nak kerja mana kerja private multinational kerja bank dan sebagainya kalau tanya graduan sekarang ni kan saya buat program dengan mahasiswa tanya you nak kerja mana kami dah ada bisnes bang mm. mereka dah ada bisnes e jadi so sekarang ini jangan hanya tumpu untuk create job kan untuk cipta peluang pekerjaan -pelan sebab government government pun dah tak mampu kan government yang ada sekarang ni bukannya pemenang, bagi kontrak so nak harap kerajaan create job hampir hampir minimal lah nak harap jlc jlc pun banyak jual aset dan sebagainya hmm. itu satu isu lain maka anak muda kena create your own job kan anak sekarang anak muda sekarang ni dalam youtube dulu tengok youtube sekarang ni jadi youtuber ha tok pak mungkin tak tahu Kelantan rama ni kan youtuber yang famous famous ni million million viewer hmm. those are millionaires by the age of 30 dah jadi jutawan sebab create content dalam youtube so segmen-segmen digital ini ialah new growth sektor yang perlu diberikan penumpuan dan anak muda kena grab kalau anak muda tak bantu diri sendiri maka sukarlah untuk kita meningkatkan tahap kehidupan anak muda itu Ta, sendiri. Tapi kita bercakap tentang wujudnya 500 ribu pengangguran anak muda dan okay. juga peluang-peluang yang memang ada di luar sana. Yes. Apakah vacuum tersebut yang boleh dirapatkan ataupun dikurangkan untuk memastikan bahawa anak muda tahu peluang di mana, okay. tahu bagaimana dapatkan peluang yeah. tersebut dan yeah. tahu apakah dana A, dana B, bantuan yes. A, bantuan B dapat disalurkan. Hmm. Adakah ini kurang komunikasi daripada yeah. mungkin pentadbiran saya, ataupun bagaimana? Saya, saya setuju dengan Rizal. Memang isu of uh, messaging itu. Jadi uh, orang tak tahu uh, maklumat tidak sampai dan yang keduanya ialah birokrasi. So saya kira kajian hari ini boleh address isu uh, birokrasi tersebut tidak ada lagi uh, pertimbangan politik dan sebagainya yang menjadi budaya lama. Tapi saya kira komunikasi tersebut perlu perlu di, diperhebatkan dan dengan uh, dunia uh, apa nama ni semua ni di, di ujung jari sekarang ni kan jadi maklumat itu sepatutnya uh, ada dan boleh dimanfaatkan dan direbut oleh uh, anak muda tu sendiri Okey, terima kasih Syahir